Okey, kita berjumpa lagi. Saya Muhammad Amin. So, di video sebelum ni ada saya sharekan tentang SQL statement iaitu where. Okey, ini sambungan daripada video itu. Jadi, dekat sini kita ada beberapa tambahan fungsi yang kita boleh gunakan dalam where statement ni. Okey, yang pertama ialah kita akan tengok macam mana kita nak buat multiple condition. So, kita ada condition, ada beberapa condition yang kita nak buat. Jadi, kita nak macam mana cara nak tulis dia tu. Okey, jom kita tengok. Okey, ini ialah basic statement untuk kita dapatkan semua data. Jadi, yang pertama saya akan masukkan iaitu condition yang pertama. Okey, jadi untuk kita letak condition, kita letak where. Lepas tu apa condition kita? Dekat sini, condition yang saya letak ialah state sama dengan Johor. Jadi JHR. Jadi bila kita run, result yang keluar ialah city yang under state dia ialah JHR. Jadi sekarang kita nak tambah condition tu. Jadi untuk kita tambah condition, kita boleh guna iaitu and ataupun or. Kalau kita guna and, dia untuk condition yang pertama dengan yang kedua, kalau betul, baru dia akan keluarkan data tersebut. Contohnya, kalau dekat sini, saya tulis state sama dengan 𝗕𝗘𝗥𝗏, iaitu Kedah. Okey, kalau kita tengok dekat value ni, setiap city tu, dia cuma ada satu state. Jadi, bila kita guna and, dia tak berapa sesuai. Bila kita run, dia tak akan keluar data. Disebabkan, setiap city tu, dia cuma ada satu state. Jadi, dekat sini, kalau macam kita nak keluarkan city yang state dia ialah Johor dan juga Kedah, kita guna or. Bila kita run, dia akan keluar iaitu city under state Johor dan juga Kedah. Okey, dekat sini sistem akan run di mana dia akan check state tu value dia sama dengan Johor JHR ataupun 𝗕𝗘𝗥𝗏. Kalau condition tu betul, dia akan keluarkanlah data tu. Okey. Bila kita guna and pula, condition value untuk state tu mestilah JHR dan juga 𝗕𝗘𝗥𝗏. Kalau dia cuma ada JHR ataupun dia hanya ada 𝗕𝗘𝗥𝗏, dia tak akan keluarlah data tu. Jadi perbezaan dia di situ. Okey, untuk and, saya bagi contoh yang mudah. Dekat sini, condition pertama, kita nak state dia sama dengan value JHR. Lepas tu, condition yang kedua, saya nak city sama dengan 𝗵𝗵𝗏𝗧. Jadi dekat sini, sistem akan run, iaitu data tu mestilah state dia sama dengan JHR dan city dia mestilah 𝗵𝗵𝗏𝗧. Jadi kalau condition dua-dua ni betul, dia akan keluarkan. Bila saya run, dia akan show di mana city dia ialah 𝗵𝗵𝗏𝗧 dan state dia ialah Johor. Ia berbeza bila kita guna and dengan or. Okey, sekarang kita nak tengok iaitu di mana kita nak condition data dia ialah null, iaitu empty lah, kosong. Jadi dekat sini kita akan tulis. Sebelum tu, dekat bawah ni saya dah ubah satu data. Saya letak dia punya state dia ialah null. Jadi dekat state SQL ni kita akan tulis where state is null. Jadi jika state tu ialah null, iaitu tak ada data, tak ada value, bukan tak ada data, tak ada data lah, tak ada value, jadi dia akan show. Bila kita run, dia akan show yang state dia null. Okey, dekat sini saya nak tunjuk perbezaan jika di mana value dia null dengan value dia empty. Jadi untuk value null, kita akan gunakan dia punya statement ia is null. Jadi bila kita run, dia akan keluar yang mana state dia, value dia ialah null. Jadi untuk yang empty, kita akan gunakan iaitu state sama dengan kita buat dia punya koma kat atas tu. Lepas tu dalam dia kita jangan tulis apa-apa. Bila kita run,
dia akan tunjuk yang mana yang data dia empty lah. Jadi kalau korang punya database, dia punya column tu dia null, jadi kena guna yang is null tu lah. Kalau dia value dia ialah empty, jadi kena guna sama dengan, lepas tu data yang empty lah. Jadi kalau macam tadi, kalau macam nak keluarkan dua-dua, jadi kita tambah je or state is null. Jadi dia akan keluarkan di mana data yang state dia value null dan juga empty. Bila run, dia keluar. Okey, sekarang kita nak susun kita punya data. Jadi dekat sini, cara untuk kita susun kita punya data, kita letak order by. Okey, kolom mana yang kita nak dia ascending dengan descending. Contoh dekat sini saya ambil kolom city. Jadi kolom city ni saya nak dia ascending. Maksudnya dia mula daripada A, B, C sampailah Z. Susunan dia. Jadi bila run, dekat sini dia akan susun, iaitu dia susun ikut A, B, C sampailah Z. Jadi dia akan susun lah ikut alfabet. Jadi kalau kita nak dia terbalik, kita buat descending. Jadi bila kita run, dia akan start daripada Z, sebab tu dia akan susun sampailah sekali A lah, huruf A. Jadi itu cara untuk kita susun data menggunakan order by. Okey, sampai di sini dulu video saya. So itu saja untuk video kali ini. Kita belajar tentang where, iaitu macam mana kita nak gabungkan dua condition ataupun banyak lagi condition yang kita nak buat dalam satu SQL kita, dan juga kita belajar macam mana kita nak gunakan order by, iaitu kita nak susun kita punya data daripada A to Z ataupun Z to A, ataupun ada yang mengikut nombor, iaitu satu hingga yang lebih besar ataupun yang lebih kecil. Jadi sampai di sini dulu, kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.